Betul cikgu. Tapi memang betul tak cikgu, air hijau ni membantu tau. Satu hari suami saya batuk tau. Pagi dia batuk tau. Kong kong kong. Lepas tu saya apa lagi ambil air klorofil dia, tak minum, dia ada green tea dia lah konon. Jadi saya cakap, abang, you try minum air ni, pati dia ni. Cikgu, pagi dia batuk kong kong kong. Tengah hari saya kasih dia, dalam 2 jam ke 3 jam dia dah tak batuk lagi tau. Tapi dia minum pati lah. Saya kasih macam setengah cawan tu, pati saya kasih dia minum. Baik cikgu, alhamdulillah, tak batuk. Jadi kalau anak saya batuk pun saya kasih juga. Kasih cepat-cepat lah. Tapi macam baru kena tu, cepat-cepat lah kita kasih kan. Dia cepat baik.